Kerjaan baru hari ni. Punya. Losing Charlie. Securing Charlie. Left side in the stairs. Top bubble, top bubble. Ah, aduh. Securing Bravo. Top one, come here right. Losing Bravo. Aduh. Come on, scan below, scan below. Watch out below, watch out below. Heavy casualties inflicted. Bravo secured. Go.
Tak clear. Oh, ada seorang. Ada seorang. Alah. Dengar dia jerit. Takut aku. Jerit lain macam. Aduh. Ah, ini main. Sorry, mata. Mati ya. Alah, noti pula. Securing Alpha. The stairs, left side. The shield. Border. Aduh. Fuh, aku nak tengok dia tu. Aduh.